Sabah tidak akan menaikkan kadar tarif air yang digunapakai sejak 1982. Apa yang menjadi keutamaan pada masa ini adalah untuk menstruktur semula, mengurus tadbir masalah berkaitan serta memastikan bekalan air bersih terawat mencukupi untuk keperluan rakyat. For the time being, kita tidak ada langkah untuk menaikkan harga air yang ada. Cuma apa yang penting kepada kita pada saat ini ialah menstrukturkan supaya langkah-langkah yang dahulu banyak outsourcing yang ada dan jabatan ini memainkan perkara yang penting, keutamaan untuk mengurus tadbir masalah air, bekalan air yang terawat. Ini menjadi keutamaan kita. Tidak ada artinya kita naikkan harga, lepas itu air banyak lagi kampung-kampung yang tidak kesempayan, yang tidak mempunyai sistem bekalan air yang terawat. Jadi penting kepada kita untuk pastikan supaya usaha ini dapat kita lakukan. Kerajaan negeri akan memastikan pengurusan air yang baik, mengelak ketirisan dan kehilangan sumber air. Sebelum ini, Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli bercadang menaikkan tarif air secara berperingkat tahun ini. Ketika ini, kadar rata semasa di Sabah ialah 90 sen bagi 1 meter padu air sejak 1982.